Tanpa ku sadari, air mataku mengalir. Terdengar ayat seruan takbir. Betapa dadaku gembira jika di samping keluarga di pagi mulia. Ada satu kereta di belakang saya adalah Pro 2 Alza, model V yang paling tinggi. Tempoh tunggu untuk kereta di belakang saya, percaya atau hidup, 11 bulan. Kalau kau booking sekarang, tahun depan lah. Kalau kau kahwin ini hari, kau beranak dulu, lalu dapat kereta. Jom kita bersama dengan abang yang ting-ting, the most handsome man kita. Assalamualaikum bang. Assalamualaikum. Nama? Abdul Muiz. Dan kereta di belakang saya, saya nak tanyalah, kenapa abang suka kereta ni bang? Sebab dia satu yang cantik lah bagi saya. Satu lagi, untuk saya B40 insyaAllah boleh beli lah. B40? Ini bukan B40 dah ni. Oh ni orang mewah ni bang. Ni Belfire dah ni. Oi, abang redah diri, babe. Abang redah diri. Pasal apa? Dia tak nak penyondor-penyondor cari dia. Alamak, tersasul aku. Dah kahwin kau dulu, bang? Dah. Nasib baik dah kahwin, kan? Kalau dia kata, aku tak nak kahwin lagi. Tak nak, babe. Tapi pelagu. Ah, tu salah. Tu salah. Tu aku, bukan dia. Anak dua. Anak dua mana? Cukup, bang? Dah cukup, bang? Nama isteri, nama apa? Ainul Asira. Ainul Asira. Macam mana Ainul? Cedin, aku nak lima. Mana boleh dua? Boleh main pinball je. Bang, dia nak lima je, bang. Kalau 15 mati, bang. Ya, betul. Alza, comel dia kat mana bang? Tang comel dia saya tengok dari depan lah. Dari depan awak. Lepas depan. Dia punya seat besar. Dia punya seat, ruangan dalam luas lah. Betul. Itu dah komen daripada Abang Muiz kita. Ting-ting. Lurusan bersama dengan saya. Macam mana? Alhamdulillah. Laju buat kerja. Senang berbicara lah. Mudah. Ting-ting. Mudah bersama dengan Cik Deng Kanada. Dan color hitam. Kenapa color hitam bang? Sebab saya minta merah. Minta tapi merah. Bini minta hitam. Oh, bergaduh ke bini kan? Bini cuma cakap dia nak hitam tu dia je. Hitam. Tak malu takut bini. Oh, apa takut bini? Tak ada. Sayang bini. Sayang bini. Tak ada, dia sayang bini. Kau, aku, kemen-men aku. Apa takut bini. Sorry bang. Okay. Semalam nak ambil kereta. Macam mana telatah bini yang abang sayang? Elias yang tak takut. Bini tak tahu lagi ni. Oh, bini tak tahu. Oh, gila berani ni. Gila berani. Tu. Kenapa? I know. Cidin, aku dah tahu, aku dah tengok. Duit ada duit. Bukan main duit, ini nak duit. Daripada langit turun ke bumi. Ada untuk Abang Muiz. Ada bang. Weh, nasib baik orang rumah aku bagi tahu. Oh, kau tak dapat, kau duit minyak ni. Kak, kenapa kak? Cidin, suruhlah abang tu gelik untuk aku. Bang, kau kena gelik bang. Sikit je bang. Oh, gelik. Tinggi. Dan pada lagi turun ke bumi untuk isteri kesayanganku. Ada bang. Abang belanja dia petang ni bang. Aduhai. Urusan yang dikatakan senang. Semalam nak ambil kereta, macam mana telatah isteri kesayangan abang? Dia gembira lah. Dia cakap kalau boleh sebelum raya lah. Sebelum raya? Memang dapat sebelum raya bang. Semalam kau kena cium tak? Gila kau. Semalam hari apa bang? Baba, malam ni malam apa bang? Malam Sunday, Monday, Patolu, Patande. Malam Jumaat. Hari Jumaat. Jumaat. Berkumpul kena cium malam. Aduh. Kalau malam Jumaat, janganlah bagi alasan tertidur awal. Kesian, ayang lain menunggu. Kumpul sama siapa, ngapain aja. Pesanan terakhir daripada Abang Muiz yang tak takut bini, malah sayang kepada isteri kesayangannya.
teman-teman rakan-rakan nak cari kereta, nak beli kereta sama sikit. Kalau nak beli kereta cari Cik Din, senang bagi IC dengan hampir sikit je. Lepas tu Pak Ari bagi saya dah settle lah. Dah settle. Wow, lol dalam masa 3 ke 4 hari. So nak cari kereta, nak beli kereta Cik Din kan? Ha, Cik Din ada. Cik Din kan ada. Ting-ting. Hari raya menjelang tiba. Ucapan untuk rakyat Malaysia kita, Pak. Kepada semua kawan-kawan, saudara-mara dan siapa yang menerima saya lah, selamat hari raya dan minta maaf zahir batin. Kalau dia salah, kosong-kosong. Kosong-kosong, babe. Kawan kata dia nak pinjam kita, abang boleh tak? Pinjam? Boleh lah. Kosong satu. Kereta dia tinggal balik kampung kat mana? Kuala Selangor lah. Kuala Selangor, kau balik kat sana. Mak ayah ada lagi? Mak ayah lagi. So, ucapan untuk mak ayah. Selamat hari raya, mak ayah. Minta maaf lah. Jom kita naik kereta sama-sama. Pujuk mak ayah dia buat kereta bersama-sama. Duhai bunda, duhai ayahanda, dengarlah rayuan anakanda yang jauh di mata. Tumbang sikit. WhatsApp segera kepada saya 012340 0034 sekali bang. Yes. Tanpa ku sadar.